Aduh, buat hal pula dah kereta ni. Ish, tak habis-habis kereta ni buat hal. Itulah awak. Saya dah banyak kali dah suruh jual. Awak tak nak jual. Awak nak juga simpan kereta buruk ni. Dahlah panas, tak ada aircon. Ish, menyusahkan betul lah. Alah awak, sabarlah. Saya kan tengah cari kerja. Hiduplah, please tolonglah hidup. Menyesal pula saya couple dengan awak. Ish, dah lewat dah ni nak pergi kerja. Ni semua awak lah punya pasal. Dahlah, saya nak call boyfriend baru saya. Alah awak, janganlah macam ni. Saya pun tak nak kereta ni rosak. Tapi nak buat macam mana? Dah sampai masanya kereta ni nak rosak. Sabarlah ya. Tunggu saya kerja nanti. Saya janji saya akan beli kereta baru. Kereta baru? Tak payahlah awak. Jangankan nak jaga saya, nak jaga kereta buruk awak ni pun awak tak mampu. Apatah lagi nak jaga saya. Dah cukup sampai sini je kita awak. Saya pun dah penat hidup dengan orang miskin macam awak ni. Habis tu awak takkan nak tinggal saya macam tu je. Dulu awak janji dengan saya yang awak akan sentiasa ada susah senang saya. Tapi sekarang bila saya susah, awak nak tinggalkan saya. Cukuplah saya bersabar selama ni awak. Kalau awak nak tahu kan, selama ni saya keluar dengan awak, saya malu tahu tak dengan kawan-kawan saya. Sebab awak ni miskin, kereta pun buruk. Saya malu nak jumpa kawan-kawan saya. Awak faham tak? Lepas tu awak nak apa? Jujur, buat masa ni saya memang tak mampu lagi nak beli kereta. Sebab saya tak kerja lagi. Saya tengah cari kerja ni. Awak bagilah semangat kat saya. Awak tanya saya nak apa? Saya nak putus. Awak, bagilah saya peluang. Awak. Ish, diamlah. Awak, siapa tu? Kenalkan, nama saya Rambo. Dan saya adalah bakal laki Ain. Minta maaf lah, saya tak boleh tumpang sama awak sebab nanti busuk kereta saya. Gerak lu, Papa Roger eh. Bye. Awak tanya saya nak apa? Saya nak putus. Kenapa tu, Dek? Kereta saya tak hidup lah, bang. Tak tahu apa masalah dia. Oh, nak abang tolong bawa ke bengkel ke? Nak tu nak, bang. Tapi saya tak ada duit, bang. Sebab saya tak kerja, bang. Tak apalah, macam ni lah. Abang bawa kereta adik ni kat bengkel abang. Lepas tu, nanti adik ada duit, adik bayar kat abang. Boleh? Lagipun, bengkel abang dekat je kat depan ni je. Boleh ke bang? Tak menyusahkan abang ke ni? Tak ada lah. Kita ni sesama Islam, kenalah saling tolong menolong. Jomlah abang bawa pergi bengkel. Kalau boleh tahu, sebelum ni adik kerja kat mana? Saya kerja kat desert bang, jauh sangat nak ulang-alik. Balik city ni jauh. Gaji pun cukup-cukup untuk beli minyak dan makan je bang. Adik nak kerja dengan abang tak? Kerja apa tu bang? Abang ada kilang. Kalau adik nak kerja dengan abang, bolehlah hantar barang. Kilang abang kat mana? Kat kawasan kilang belakang ni je. Boleh sangat tu bang. Kalau macam tu, esok datang nak jumpa abang. Adik, kau tolong settle kereta kawan saya ni. Kau jangan minta cas kat dia. Nanti aku yang bayar, aku yang settle semua pembayaran dia. Beres bosku. Okeylah Di. Kalau tak ada apa-apa, Amin gerak dulu lah sebab banyak kerja lagi Amin kena buat. Abang Amin, tunggu jap. Mail nak cakap terima kasih banyak-banyak kat Abang Amin sebab tolong Mail.
Tak sangka kat dunia ni ada orang sebaik Abang Amin. Tak ada hal lah Mael, kecil punya hal. Semoga Allah membalas kebaikan Abang Amin. Amin. Tak apalah, Abang gerak dululah ya. Sementara awak tunggu kereta awak siap tu, awak rehatlah dulu duduk. Okey. Terima kasih bang. Padu mantap. Baru lepas repair. Assalamualaikum Abang Amin. Waalaikumsalam. Eh, jap. Ni budak yang semalam saya tolong bawa kereta dekat bengkel tu eh. Siapa nama dia? Aduh, lupa pula. Siapa eh? Mael bang. Oh, Mael. Baru ingat. Macam mana kereta? Dah okey? Okey bang. Sedap dah. Tak ada masalah. Mael datang nak minta kerja eh. Okey, kejap eh. Saya panggil kerani saya jap. Fazli? Fazli? Yo. Sini jap. Kenalkan, ni adalah Mael. Mael ni akan ikut kau hantar barang. Dia akan jadi pembantu kau lah hantar barang eh. Ajar dia macam mana nak buat kerja hantar barang ni. Ajar, jangan bully dia pula tau. Baik, bos. Okey, Mael. Awak boleh ikut Fazli hantar barang. Selamat bekerja dan selamat datang ke company ni. Okey, bos. Terima kasih banyak, bos. Siu ni. Tak ada duit ke? Kereta macam tu pun boleh kena tarik. Teruk betul lah. Macam mana saya nak bayar kereta kalau awak hari-hari duk kikis duit saya? Awak tu yang teruk. Eh, Mael. Lama tak jumpa Mael. Mael nak tahu tak? Ain sekarang dah putus dengan Rembo. So, kalau Ain nak ikut Mael, boleh tak? Tak boleh sebab saya tak bawa perempuan mata duitan ni. Oh ya, yeah. Kenalkan. Ni Wahida, isteri Mael. Bila Mael kahwin? Kenapa? Awak terkejut. Awak ingat tak dulu awak buat apa kat saya? Awak buang saya macam sampah. Saya nak pesan satu je kat korang. Jangan pandang hina seseorang disebabkan ia tak ada harta. Sebab kita tak tahu suatu hari nanti dia akan jadi apa. Maaflah ya bang. Tak boleh tumpangkan. Seat dah penuh. Bye. Eh, awak tak baik buat macam tu kat dorang tau. Biar je Allah yang balas apa yang dibuat kat awak dulu. Baiklah, madam. Allahu Akbar, Allah.
Wis, lambatnya lah kalau perempuan makeup. Aduh, hai. Awak cepatlah. Ha, sabarlah. Makeup sampai berjam-jam. Aduh. Ni nak pergi rumah Mak El ikut mana ni? Depan ni masuk kanan. Lepas tu, straight je. Ada rambut straight lagi. Yang ni ke rumah dia? Wuih, besarnya rumah Mak El. Ha, betul lah ni rumah Mak El. Awak pergi dululah, panggil dia. Saya segan lah. Ha, iyalah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Macam tak ada orang je. Tapi pintu terbuka. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Macam ada orang panggil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Ain, Rainbow. Kami datang nak beraya dan juga kami nak minta maaf Kak Ma'il dengan Wahida. Saya buat air dulu ya, bang. Ha, yelah, gila masuk. Panggil Azura tu, datang sini. Azura? Azura, mari sini jap. Abang nak kenalkan seseorang ni. Ya, bang. Azura? Ha, kenalkan. Ha, dorang ni adalah kawan Ma'il. Hai, saya Azura. Ni siapa pula ni Ma'il? Oh, ni isteri kedua Ma'il. Alhamdulillah, ada rezeki lebih. Alhamdulillah, rezeki Ma'il. Rumah dah lah besar. Bini ekstra pula tu, double. Eh, jomlah masuk, jom. Jom. Borak kat sini pula, lupa nak ajak masuk. Ha, sedap sangat borak. Okey, jom, jom masuk. Makan kuih dalam tu.